Assalamualaikum and very good day all. Welcome back to my channel. Abese is here. Alright, it's been a while since I last uploaded, but I'm back with another video for you guys. Alright, today I'm doing another comparison video, and this time I'll be comparing two reels from Shimano. Alright, the Shimano Metronome DC 71HG 2024 and Shimano SLX DC XT 71HG 2022. Alright, both reels have the same size, and of course they are both from Shimano. Alright guys, let's take a closer look at the differences between these two reels. Alright, jom kita lihat guys, apakah perbandingan di antara kedua-dua reel ini. Jom kita. Alright guys, here are the specifications for both reels. Alright, okay, on my left we have the Shimano Metronome DC 2024, and on my right the Shimano SLX DC XT 2022. Based on these specifications, we can see that the Shimano Metronome DC 2024 offers more advanced technology compared to the Shimano SLX DC XT 2022. Alright, the advantages are in its core solid body and silent tune features. Alright, core solid body and silent tune features. Okey, perbezaan untuk kedua-dua reel ini, iaitu reel Shimano Metronome DC dan Shimano SLX DC XT, ialah pada core solid body dan silent tune. Okey, yang ni premium model, yang ni intermediate model. Alright guys, okey, apakah core solid body ni? Dan apakah silent tune? Okey, jom kita lihat pada reel Shimano Metronome DC. Kita lihat apakah core solid body dan apakah silent tune yang membezakan di antara kedua-dua reel ini. Alright, jom guys, jom kita lihat reel dan kita timbang sekali guys. Alright. Okey, berbalik kepada core solid body dan silent tune features yang ada pada Metronome DC ini. Okey, jom kita lihat apakah core solid body dan apakah silent features. Okey, first kita pergi kepada core solid body. Okey. Ini Shimano Metronome DC ya. Okey, core solid body ini ialah teknologi mold. Mold casting untuk jadikan reel ini one solid piece. Maknanya reel ini tidak menggunakan skru penyambungan pada B side plate. Ini B side plate. Level wind guard dan juga frame. Shimano menggunakan satu acuan untuk jadikan reel ini one solid piece. Macam one piece rod lah, tak ada penyambungan. Okey. Design ini akan lebih buat reel ini kukuh, ringan dan akan tahan lama. Okey, berbeza dengan SLX DC XT. Boleh lihat kat sini level wind guard dia. Bukan one solid piece. Yang ni side plate pun boleh buka sini macam biasa. Ini bukan one solid piece. Boleh tengok kat situ ya. Boleh tengok kat situ. Ini one solid piece. Okey.
Kalau rosak yang ini memang kena tukar seketul lah. Kalau rosak level wind guard memang kena tukar entire reel lah. Tapi susah nak rosak tu. Okey, yang ini one solid piece, yang ini bukan one solid piece. Itu yang beza core solid body. Okey, jom kita lihat pula pada silent tune. Okey. Ini spool ya. Okey. Spool untuk Shimano Metronome DC ya. Okey. Shimano dia claim yang spool bearing ni, okey, dia ada special bearing yang dia orang pasang, special bearing pada spool ini untuk mengurangkan bunyi dan getaran pada ketika kita cast. Okey. Dia akan mengurangkan bunyi dan getaran lah pada ketika kita cast. Okey, dan additionalnya, tambahannya ialah, okey, tambahannya body reel ini diperbuat daripada magnesium alloy. Magnesium ini ialah salah satu material yang dapat menyerap bunyi, bunyi vibration dan resonance lah. Menjadikan reel ini lebih senyap dan smooth. Tapi memang betul, habis saya dah test, memang sedap lah reel ni. Tapi dia material magnesium. Magnesium ni memang ringan, dia memang ringan daripada aluminium alloy. Yang ni aluminium alloy, yang ni magnesium alloy. Cuma dia kena betul-betul spray anti-rust, anti-rust punya paint. Okey, untuk magnesium ni boleh pakai dengan air laut lah. Cuma kalau betul-betul material magnesium ni dengan aluminium, magnesium ni kurang sedikit kalau berbanding dengan aluminium untuk laut lah, untuk salt water. Okey guys, jom kita timbang dulu guys. Kita timbang kedua-dua reel ini. Okey. Alright, jom. Okey, seterusnya jom kita timbang Shimano Metronome DC 71 HG. Okey, kita dapat 178 gram. 178 gram. Okey, untuk Shimano Metronome DC 71 HG. Okey, Shimano SLX DC XT pula kita timbang. Okey, kita dapat 195 gram. Betul, 195 gram untuk Shimano SLX DC XT 2022. Okey. Okey, jom kita timbang spool untuk Shimano Metronome DC. Okey, kita dapat 16 gram. 16 gram untuk Shimano Metronome DC spool. Okey, jom kita timbang pula Shimano SLX DC XT spool pula. Okey, kita dapat 17 gram. Okey, beratnya 17 gram, lebih 1 gram berbanding dengan Shimano Metronome DC spool. Okey guys. Okey guys, berdasarkan hasil timbangan tadi, okey, kita dapat lihat Shimano Metronome DC ini, okey, beratnya kurang 17 gram berbanding dengan Shimano SLX DC XT. Walaupun sama-sama size, walaupun sama-sama braking system, iaitu IDC5. Okey, beratnya kurang 17 gram untuk overall weight. And for spool weight,
okey, untuk berat spool ni dia kurang 1 gram berbanding dengan Shimano SLX DC XT. Okey, rasionya 7.1:1 untuk Shimano Metronome DC, dan Shimano SLX DC XT rasionya 7.4:1. Okey. Maknanya ratio walaupun sama-sama SG, tetapi yang ni laju sedikit. Okey. Tetapi tali, kapasiti talinya sama guys. Kapasiti talinya sama. Kalau lihat pada kotak ini, 12 LB 100 meter, 14 LB 90 meter dan seterusnya. Okey, Metronome DC memang tak ada tulis kat kotak. Yang ni JDM punya. Kita kena lihat pada manual kat dalam ini. Kat dalam ini ada manual. Ada manual. Okey. Kat sini dia tulis sama juga guys. Sama juga. 12 LB 100 meter untuk nylon, 14 LB 90 meter. Sama. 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 Okey. Cuma bearing untuk SLDC 7+1. Bearing untuk Shimano Metronome DC 10+1. Specification tali sama, kapasiti tali sama. Bearing memang lebih Metronome DC lah. Yang ni SLDC XT 7+1. Drag SLDC XT 5.5 kg. Drag untuk Metronome DC 5 kg. Okay. Alright. Okay guys. Okey, sebelum kita ukur spool dan handle untuk kedua-dua reel ini, jom kita dengar dulu guys. Okey, bunyi kedua-dua reel ini. Okey, itu beza. Beza apabila kita pusing handle tu dengan laju. Boleh dengar. Alright. Okey guys, jom kita ukur. Kita proceed kepada ukuran pula guys. Okey, jom. Okey guys, okey, dan ini adalah hasil ukuran yang Abang saya dapat dengan menggunakan vernier caliper. Alright, kita pergi kepada diameter spool dahulu guys. Okey, diameter spool untuk Shimano Metronome DC ialah 20 mm. Manakala diameter spool untuk Shimano SLX DC XT ialah 20.5 mm. Okey. Okey, maksudnya diameter spool untuk Shimano SLX DC XT lebih besar sedikit berbanding Shimano Metronome DC. Okey, kita pergi pula kepada panjang handle. Okey, panjang handle untuk Shimano Metronome DC ialah 93.9 mm. Manakala panjang handle untuk Shimano SLX DC XT ialah 93.6 mm. Okey, Shimano Metronome DC handle lebih panjang sedikit berbanding dengan Shimano SLX DC XT. Okey guys, okey, berdasarkan hasil ukuran-ukuran ini semua, okey, kita dapat kira kelajuan gewang dalam meter per second, dan kita dapat kira juga force, daya kekuatan pada tali pada waktu ketika kita dapat ikan yang sama dan pada situasi yang sama. Okey, kita akan kira dengan menggunakan ukuran-ukuran ini semua guys. Okey, stay tune guys. Okey, stay tune, kita akan kira sebentar lagi. Alright.
Okey, sebelum kita proceed untuk calculation, abang saya nak highlight sedikit berkenaan dengan dial breaking setting untuk kedua-dua reel ini. Seperti yang anda sedia maklum, kedua-dua reel ini menggunakan sistem IDC5 yang sama. Okey, walaupun kedua-dua reel ini menggunakan sistem IDC5 yang sama, tetapi ianya berbeza pada microkomputer pada Shimano Metronome DC. Microkomputer pada Shimano Metronome DC more refined control. Okey, ini untuk fine tuning. Okey, berbeza dengan Shimano SLX DC XT yang more direct control. Okey, Shimano SLX DC XT menggunakan sistem numeric numbers from 1 until W. 1, 2, 3, 4 dan W. Setiap dial breaking ini assign untuk setiap berat gewang yang berbeza. Okey, yang ini more direct control, more friendly to use. Okey, untuk Shimano Metronome DC, okey, breaking dial goes from minimum to maximum but without any numbers. Okey, tak ada number. Okey, ini design untuk pro angler untuk fine tune. Okey, tapi beginner dan intermediate angler boleh pakai je. Just need a bit of practice to get to use of this. Alright. Okey, kita tengok ya berapa senggat dekat sini. From minimum to maximum. Minimum 1, kita kira 1 situ. 2, 3, 4 dan 5. Okey, ada 5 senggat. Lebih kurang sama lah. Yang ni 1, 2, 3, 4 dan W. Okey. Untuk setting nylon, fluorocarbon dan PE, untuk Metronome DC senang sebab hanya dekat luar. Okey, kita boleh adjust dekat luar saja kalau nak pakai fluorocarbon, nylon ataupun braided line. Okey, untuk braided line kita setting dekat P. Okey, berbeza dengan SLX DC XT. Yang ni sedikit berbeza sebab kita kena buka dia punya side cover. Okey, kita buka side cover. Ya kat sini. Fluoro, nylon dan PE untuk braided line. Okey, kita setting dia, dial setting dia kat sini. Tolak je kat sini. Okey. Okey. Inilah perbezaan untuk dial breaking kedua-dua reel ini, walaupun kedua-duanya menggunakan sistem breaking IDC5. Okey, sistem breaking yang sama, tetapi microkomputer yang ada pada Shimano Metronome DC more refined control. Yang ini untuk fine tuning. Alright guys, jom kita proceed untuk calculation. Jom. Okey guys, okey seterusnya, okey kita akan mulakan calculation. Okey, seperti video-video abang saya sebelum ini, kita akan ambil contoh force daya kekuatan pada handle ini. Okey, ialah 70 Newton apabila dapat ikan ini. Okey, kedua-dua reel Shimano Metronome DC dan juga Shimano SLX DC, daya force pada handle sama, iaitu 70 Newton. Kita akan kira berdasarkan force daya yang sama, iaitu apabila dapat ikan yang sama dan pada situasi yang sama. Okey, kita nak tahu berapakah kekuatan
pada tali ini. Okey, apabila force 70 Newton pada handle ini. Jom kita kira Shimano Metanium DC dahulu guys. Okey, jom. Ini adalah hasil kiraan calculation untuk torque dan force on the line untuk Shimano Metanium DC. Alright. Berdasarkan dengan ukuran yang kita dapat menggunakan vernier caliper sebentar tadi. Okey, panjang handle dan diameter spool. Okey, ini panjang handle bahagi 2 dan diameter spool pun bahagi 2 sebab gear kat tengah-tengah ya. Kita kena bahagi 2. Okey. Dan hasilnya dengan ratio 7.1:1 kita dapat force pada line untuk Shimano Metanium DC ialah sebanyak 4.72 kg. Okey. Kita kira pula Shimano SLX DC XT. Alright, jom. Okey, berdasarkan dengan ukuran menggunakan vernier caliper sebentar tadi, panjang handle dan juga diameter, kita dapat jawapannya 4.4 kg kurang 0.32 kg berbanding dengan Shimano Metanium DC, iaitu lebih kurang 320 gram kekuatan pada tali ini apabila force pada handle ini ialah 70 Newton. Okey, ini bermakna Shimano Metanium DC force on the line melebihi force on the line untuk Shimano SLX DC XT. Okey, seterusnya kita akan kira pula linear velocity, kelajuan gewang itu travel dalam meter per second. Okey guys, okey, dan ini adalah hasil kiraan untuk kelajuan gewang untuk kedua-dua rit ini pada 100 RPM pusingan handle ini, iaitu 100 pusingan dalam masa 1 minit. Kita dapat 0.743 meter per second untuk Shimano Metanium DC dan 0.794 meter per second untuk Shimano SLX DC XT. Ini bermakna Shimano SLX DC XT gewangnya laju sedikit travel berbanding dengan Shimano Metanium DC. Ini disebabkan rasionya ialah 7.4:1. Okey, 7.4:1, dan juga spoolnya lebih sedikit saja diameternya, besar sedikit saja. Jadi Shimano SLX XT gewang travel pada Shimano SLX DC XT melebihi Shimano Metanium DC, okey, sebanyak 0.051 guys, meter per second. Okey, 0.051 meter per second bermaksud 5.1 sentimeter dalam masa 1 saat bezanya. Kat sini guys. .1 meter 5.1 cm dalam 1 saat. Macam ni guys. Berat gewang yang sama. Yang ni SLX DC XT dan ini adalah Metanium DC. Dalam 1 saat bezanya ialah 5 cm guys. Beza 5 cm per second. Kelajuan gewang ini dimenangi oleh Shimano SLX DC XT disebabkan rasionya 7.4:1. Okey guys, jom kita kira pula calculation yang baru, iaitu inertia. Okey.
Okey guys, okey, dan ini adalah hasil kiraan untuk rumus inertia ataupun dalam bahasa Melayu inersia. Calculation ini kita berpandukan kepada berat spool dan radius spool, ukuran diameter bahagi dengan 2. Ini berat spool 16 gram dan ini berat spool 17 gram. Dan yang ini diameter bahagi 2, diameter bahagi 2 dan dikuasa 2 kan. Okey, jawapannya dimenangi oleh Shimano Metanium DC. Okey, semakin kurang nilainya semakin bagus spool itu untuk stopping effect untuk gewang-gewang yang ringan. Okey guys, seterusnya kita akan test long cast. Kita tengok yang mana satu reel yang boleh baling lagi jauh balingannya. Okey guys, stay tune. Okay guys, Shimano Metanium DC. Okay, first kita akan test maximum. Kita akan test maximum dulu, brake maximum. Okay, gewang 4 gram. Okay, tak ada thumb guys, yang ni tak ada thumb. Brake nombor 5 tak ada thumb. Brake max, maximum brake tak ada thumb. Okay, biasa dapat 20.4 meter. 20.4 meter. 20.4 meter untuk brake maximum brake. Okey, sekarang senggak yang keempat. Bawah sikit daripada max. Okey. Shimano Metanium DC. Gewang 4 gram. Okey guys, tak ada thumb Jadi nombor 4 dengan nombor 5 tak ada thumb. Spool tension sama, tak ada adjust. Okey, dapat 25 meter. Dapat 25 meter untuk senggak yang keempat. Okey. Dial yang keempat, Metanium DC dapat 25 meter. Okay guys, dial yang ketiga Metanium DC, gewang 4 gram. Brake tension knob tak ada adjust. Guys, brake nombor 3. Brake nombor 3 Metanium DC yang kena thumb sikit habis saya thumb sikit. 24.4 meter guys. Brake nombor 3. Tapi ni thumb lah. Nombor 4 dan 5 tak perlu thumb untuk 4 gram. Nombor 3 kena thumb. Okey, tali 13 pound. Okey, senggak nombor 2. Senggak nombor 2 gewang 4 gram Senggak nombor 2 gewang 4 gram. Okey, brake nombor 2 ni habis saya thumb juga. Jadi yang tak perlu thumb brake nombor 4 dan max. Brake nombor 4 dan max tak perlu thumb. Yang ni kena thumb juga. Ya, biasa dapat 23.1 meter. 23.1 meter. Okey. Senggak yang kedua. Okey, kita test minimum brake pula.
Okay, brake minimum. Memang kena thumb guys. Dapat 20.2 meter brake minimum. Tapi ni kena thumb juga. Okay, brake 1, 2 dan 3 kena thumb. Brake nombor 4 dan 5 tak perlu thumb. Okay guys, okay, sekarang kita akan test SLX DC XT brake windy mode. Okay, Koin Conqueror 514 LB, gewang 4 gram. Okay, dapat 14.6 meter. 14.6 meter. Windy mode Shimano SLX DC XT. 4 gram. Gewang. Tali 13 LB. Okey, sekarang kita akan set kepada brake nombor 4. Okey, brake nombor 4, gewang 4 gram. Okey, tali 13 LB. Okay, kita dapat 19.1 meter untuk brake nombor 4. Brake nombor 4 Shimano SLX DC XT, 19.1 meter. Okey, sekarang kita akan set kepada brake nombor 3. Okey, gewang 4 gram, tali 13 pound. Okey, tak ada thumb guys. Brake nombor 3 tak ada thumb. Spool tension tak ada adjust ya. Side to side play sahaja. Kita tak ada adjust tension spool. Habis saya dapat 19.9 meter untuk brake nombor 3. Okey, brake nombor 3 19.9 meter. Okey, dan sekarang kita akan set brake nombor 2 Shimano SLX DC XT, gewang 4 gram, tali 13 pound, Koin Conqueror 514 LB one piece rod. Tak ada thumb juga guys. Okey, kita dapat 21.7 meter. Okey, 21.7 meter untuk brake nombor 2 Shimano SLX DC XT, gewang 4 gram, braided line 13 LB. Okey, Shimano SLX DC XT brake nombor 1. Okey, gewang 4 gram, tali 13 pound, tension knob tak ada adjust. Okey, side to side play saja, biarkan dia side to side play saja. Okey. Okey, tak ada thumb guys. Brake nombor 1 tak ada thumb.
22.7 meter untuk brake nombor 1. SLX DC XT, gewang 4 gram, tali 13 pound, rod coing 514 LB. Okey. Okey guys, okey, dan ini adalah hasil uji kaji longkas sebentar tadi dengan menggunakan gewang 4 gram. Seperti yang anda sedia maklum, kedua-dua reel ini menggunakan sistem braking yang sama, iaitu sistem IDC5. Alright, walaupun kedua-duanya sistem brakingnya yang sama, tetapi mikrokomputer pada Shimano Metronome DC lebih more refined control. Ini untuk fine tuning. Okey, berdasarkan hasil uji kaji ini kita dapat lihat bahawa Shimano Metronome DC lebih longkas berbanding Shimano SLX DC XT. Okey, berbaloilah dengan harganya yang lebih sedikit mahal berbanding Shimano SLX DC XT. Okey, walaupun Shimano SLX DC XT lebih kurang berbanding dengan Shimano Metronome DC, tetapi Shimano SLX DC XT ada kelebihannya yang tersendiri. Yang ini SLX DC XT more friendly to use. Sebab apa? Sebab kesemua dial brakingnya tak perlu menggunakan thumb langsung pada gewang 4 gram. Untuk Shimano Metronome DC perlukan lebih latihan untuk fine tuning. Okey. Untuk spool tension kedua-dua reel ini, okey, spool tensionnya hanya side to side play sahaja. Alright. Okey, pada Shimano Metronome DC hanya dial 4 dan max saja yang tak perlu menggunakan thumb pada gewang 4 gram. Minimum dial 2 dan dial 3 semua menggunakan thumb. Okey. Alright guys, itu saja hasil uji kaji longkas hari ini. Alright. Okey, sampai sini saja video ABC untuk kali ini. ABC berharap agar video ini dapat memberikan sedikit info yang berguna kepada anda-anda semua di luar sana. Okey, semestinya kedua-dua reel ini ada kelebihannya yang tersendiri. Terpulang kepada pilihan anda dan bajet anda semua. Alright, jika anda perlukan premium, inilah pilihan terbaik untuk anda. Dan jika anda perlukan reel yang berkualiti tinggi dan more friendly to use, inilah pilihan terbaik anda. Alright guys, terima kasih kerana menonton. Jangan lupa like dan subscribe video ini dan nantikan video ABC yang seterusnya. Alright guys, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. See you soon. Bye.